3, 2, 1, go.
Allah Akbar, putus. Allah. Putus deh. Baru first truck ya. Aduh, sayang ke. First truck dah putus lah. Kata ikat hari dia. Pakar mesin satu lagi.
hari. Bawa hitam. Tu ikan apa ni? Tengok raja ke apa? Apa? Korang komen je ikan pun. Nanti tiga ekor je ni. Dia putus pun ada. Tapi halong dengan padu lagi. Terima kasih kepada korang yang dah support channel aku. Terima kasih banyak. Kepada baru tengok video aku, minta tolong like, share dan subscribe untuk next-next video guys. Okay. Penat lah. Hari ni memang lambat lah rasa guys. Sebab memang slow lah. Bawa. Tak boleh bawa laju lah. Bahaya. Okay. Kita jumpa di next video guys. Okay. Ciao lah. The next day. Oh, okay, saya pun dah sama pagi geng. Aku bawa sampai tak spot ni geng. Aku sampai je geng. Kita buat kuat barang dulu.
di Galaxy PE13, mesin ATC Combat V2, mainline Buzen Predator 50 lb, leader Suntec 60 lb, jig AC hook saiz 16, aku buat sendiri ni geng. Kalau dia jig, kalau air laju ni aku pakai saiz 60 lah, 60 grain. Kalau air dah slow nanti baru aku pakai 40. Okay, kita try je geng. Okay, first rock ni, bismillahirrahmanirrahim. Lampak tinggi ni pendek. Putus. Baru first strike dah putus ni. Aduh sayang.
makan singkong dah sama tengah hari. Aku dah sama darat hari. Masih ada lagi. Ni akhir hari ni lagi. Singkong juga yang GT dalam 2 kilo lebih aku rasa ni. Dari awal ni lagi, angin padu lah ni. Okay, terima kasih kepada korang yang dah sampai dengan aku. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa di next video.